Okey, dah merintih lah ni. Dah rasa. Garam dah cukup rasa. Dah tutup lah. Slowkan api dulu. Dia dia didih perlahan. Siap dah masak lemak pisang. Sedap ni. Alhamdulillah. Saya tak masukkan udang pun, saya tak masuk. Ikan bilis pun saya tak masuk. Saya buat yang simple aje. Ini ialah pisang kapas, pisang yang kita guna untuk buat sayur lemak. Jadi saya susah nak jumpa pisang ni. Jadi saya beli banyak-banyak. Lepas tu nanti lepas saya kopek, saya rebus, saya simpan dalam fridge. Bekukan. Bila kita nak masak, kita boleh masak. Okay? Saya nak tunjuk cara macam mana nak proses pisang ni. Kita basuh dulu. So, lepas tu kita sediakan air. Kopek pisang ni kita masuk dalam air ni. Okay, kita buang kulitnya macam ni. Okay. Ni kita panggil pisang ni pisang kapas. Ni pisang memang pisang untuk buat sayur. Kulit dia kita nak ambil sikit, kita ambil lah. Masukkan dalam ni. Kulit dia. Ni kulit dia kita nak ambil, kita masukkan. Boleh kulit dia sikit-sikit kita ambil. Sedap. Lepas tu nanti kita, bila kita nak rebus, kita potong. Okay? Kita potong. Okay, dah kita dah basuh bersih pisang ni. Okay, kita masukkan air. Kemudian kita masukkan sedikit garam. Okey, lepas tu kita rebuslah sampai empuk. Kita rebuslah sampai empuk. Okey, kita dah rebus dia sampai lembut eh. Kalau kita cucuk. Lembut dah. Okey. Ha, dah cukup lah. Kulit dulu. Kulit pun boleh kita masukkan sikit-sikit ya. Eh, banyak. Sebab kulit dia ada bila kita makan tu dia punya kelainan tu ada. Sedap. Boleh buat gulai ni. Boleh buat masak lemak. Okey dah. Cukup. Lembut dah. Kita boleh tutup api. Okey, dah sedia ni pelapis. Kita nak tuang ni. Toskan air dia. Okey. Sudah.
sos. Kalau kita nak simpan ni, kita simpan separuh. Bila-bila kita nak masak lain kali, kita boleh masak. Kita boleh simpan buku. Simpan, okay. Dah sejuk nanti kita boleh simpan buku. Maknanya bila kita nak masak lain kali, kita dah boleh keluar dari fridge, kita boleh masak. Ni kalau kita, macam saya masak banyak ni sikit je, okay. Ni pun banyak ni, okay. Kalau nak buat 3 bekas pun boleh, okay. Ni saya buat 1 bekas je. Nanti kita boleh buat masak lemak cili padi, masak kari pun boleh, atau masak-masak yang selain benda tu pun insya-Allah boleh, okey. Masak lemak pisang, okey. Namanya pisang kapas, ni pisang kapas. Okey, kita nak buat masak lemak pisang ni. Pisang dah kita rebus ni, okey. Jadi bahan-bahan yang saya pakai ialah ketumbar, kita masukkan ketumbar. Kemudian kunyit, bawang putih, bawang besar dan lada, okay. Kita tumbuk semua, eh. Pisang ni dah direbus. Kita ketuk serai. Okay. Serai. Kemudian ni, yang kita tumbuk tadi ni. Okay. Kita masukkan. Kemudian kita ambil air. Masukkan ni. Masuk langsung batu. Okay. Masukkan langsung batu. Lepas tu, santan ni saya dah masuk kunyit ni. Santan ni dah saya masuk kunyit, okay. Tuang je dalam. Okay,
Itulah garam. Dan garam. Okay, kalau masuk cube ikan bilis, boleh masuk. Okey, dah mendidih dah ni. Dah rasa garam dah cukup rasa. Boleh tutup lah. Slowkan api dulu. Biar dia didih perlahan. Siap dah masak lemak pisang. Alhamdulillah. Saya tak masukkan udang pun saya tak masuk. Ikan bilis pun saya tak masuk. Saya buat yang simple aje.